Jadi gini loh. Sini. Masa tu malam. Dekat pukul 2 dia tak tidur gini. Masa tu pukul 4. Dia tengah tengok TV, tengah layan tengok TV. Aku tak tahulah, kepala aku ni pening-pening lah. Rasa meraya. Demam ke? Tak. Demam. Ubat dia kat meja. Kena tanah. Dia terdengar macam wayang. Eh, kenapa? Makin sakit. Bangun boleh?
suara mengilai macam mantu mengilai. Lepas tu lalu dia lari kat mak dia. Tu je terjaga. Jalan. Lagi dia ingat kan?